So untuk oksigen, ada tiga mask yang utama lah. Nasapron, simple face mask, high flow mask. Nasapron 1 hingga 5, 1 hingga 6 liter per minit. Simple face mask 6 hingga 10 liter per minit. High flow mask 11 sampai 15 liter per minit pun boleh. Okey. Semoga kali ni video ni bermanfaat. Cuma kalau lah patient sesak nafas. Okey. Situasi yang keempat. Ini kita buka dulu. Sorry ya. Patient sesak nafas. Situasi keempat. Patient sesak nafas, sesak nafas, sesak nafas. Bila check SpO2 100%, 99. Oksigen cukup. Tapi perbuatan dia macam sesak nafas. Okey. Yang ni mungkin pesakit mengalami hyperventilation. Hyperventilation maksudnya oksigen terlebih dalam badan disebabkan oleh beberapa faktor lah. Pertama, dia terima berita buruk. Cik, makcik meninggal semasa kemalangan tadi. Satu kereta cik, semua meninggal, cik seorang je hidup. So, dia terima berita buruk, dia terkejut, dia sesak nafas. Dia nafas dengan laju. Okay? Ataupun dia penat bekerja. Okay? Kerja 16 jam, mana tidur 5 jam saja, sambung kerja lagi. Tidur 5 jam saja, sambung lagi kerja. Okay? Kerja yang banyak, dia jadi hyperventilate. Dia penat sangat kerja. Okay? Ataupun dia fikir banyak sangat masalah, pun boleh jadi hyperventilate. Stres kan? Boleh jadi hyperventilate. Untuk yang oksigen dia cukup, tapi dia macam sesak nafas, perawatan dia adalah menggunakan paper bag. Tapi sebab kita tak ada paper bag, kita boleh guna yellow bag ni lah untuk sementara. Paper bag macam kita dah beli apa, makanan kan, makanan segera kan, dapat paper bag kan. Tapi yang ni tak ada paper bag, kita guna yellow bag pun boleh lah. Okay? So macam mana cara dia? Kita bagi kat pesakit, minta pesakit nafas pelan-pelan. Okay? Tarik nafas 2 saat, tahan 2 saat, lepas 2 saat. Okay, kita cuba. Okay, cik dah ya. Cik, okay, cik tenang je. Okay. Nafas pelan-pelan, tarik nafas 2 saat, tahan 2 saat, lepas 2 saat. Good. Okay, 3 saat pula cik. Tarik nafas 1, 2, 3. Tahan. 1, 2, 3. Turun 1, 2, 3. Okay. Up lagi 5 saat pula. Tarik nafas 5 saat. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tahan. 1, 2, 3, 4, 5. Baru lepas 1, 2, 3, 4, 5. Boleh 5. Kita up lagi 8 pula. Okay, tarik nafas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sambil tu minta pesakit bertenang, kosongkan fikiran. InsyaAllah lama-lama dia dah tak sesak nafas, tapi SpO2 dia maintain 99-100. Untuk pesakit yang hyperventilate ni, tanda-tanda yang kita boleh tanya kat patient ni, confirm tak hyperventilate ni? SpO2 dia penuh, tapi jari tangan dan hujung kaki dia rasa kejang. Okay? Oksigen penuh, dia sesak nafas, tapi hujung anggota dia, tangan ke kaki ke, anggota tangan atau anggota kaki, kebas, kejang. Kejang sebab oksigen terlalu banyak. So dia akan jadi kejang. Okay? So, okay. Situasi keempat dah settle. Apa-apa pun mesti kena ada SpO2 ni. Kalau tak ada yang jenis mesin ni, guna yang klik. Okay? Dekat online pun boleh beli. Yang SpO2 ni sangat penting sebelum kita bagi oksigen. Kita takut jadi hyperventilate, kita pula bagi oksigen, lagi tambah dia punya kejang, lagi tambah dia punya oksigen dalam badan. Okay? So, terima kasih kepada Cik Hidayat, model kita, Cik Adam, kita punya cameraman, Kopra Chin, kita punya background punya ni, peralatan semua dia yang sediakan. Okay? Semoga bermanfaat. Terima kasih kerana menonton. Kongsi-kongsi dengan kawan-kawan lain yang bertugas sekali. Okay? Terima kasih kerana menonton.